untuk mendapatkan sumber tersebut, ia memerlukan kepada sumber-sumber mineral baru yang antaranya kita sebutkan tadi rare earth juga salah satu daripadanya untuk membuat komponen-komponen ataupun device ataupun enjinnya begitu juga dengan sumber-sumber secara langsung untuk membuat bateri, kabat dan sebagainya yang banyak terdapat di Indonesia ada juga terdapat di Malaysia, di Myanmar ada juga terdapat dengan begitu banyak di negara-negara yang ada di benua Afrika ini adalah satu bentuk perang baru kalau kita lihat beberapa minggu ini begitu banyak berita membincangkan tentang Malaysia secara khususnya berkait dengan sumber rare earth satu sumber mineral ataupun disebut dalam bahasa Malaysia yang disebut sebagai nadir bumi yang jadi sumber cukup penting kepada dunia ketika ini yang menjadi rebutan di antara kuasa-kuasa dunia termasuklah kalau kita lihat ketika ini bila mana berlakunya perang dagang bila Donald Trump mengenakan tarif yang tinggi kepada China maka China melakukan tindakan balas dengan menyekat ekspor nadir bumi ini ataupun rare earth mineral ini ke Amerika atau ringkasannya REE jadi apa Kaitan dengan perbincangan kita pada ketika ini adalah bagaimana segala sumber mineral ini terutamanya yang berkait dengan energi menjadi faktor penting kepada bangkitnya sesuatu kuasa besar dunia. Kita lihat dahulu bagaimana kuasa British yang cukup besar sehingga disebut sebagai Sun Never Set in British Empire kerana kekuasaannya daripada Kanada sampai ke New Zealand daripada Hong Kong, Singapura, India sehinggalah ke negara-negara Latin itu kekuasaan kuasa besar Britain pada ketika itu yang mana Britain ini cukup terkenal dengan kereta api WAP yang sumber tenaganya adalah menggunakan Coal ataupun arang batu jadi disebabkan oleh revolusi industri yang berlaku di Britain menyebabkan mereka memerlukan begitu banyak sumber mineral terutamanya Tin ataupun biji Timah yang mereka perlukan daripada banyak negara-negara yang ada di dunia untuk keperluan mengetin makanan dan juga produk-produk lain yang dikeluarkan oleh negara mereka. Itu yang berlaku kepada British. Jadi, untuk membawa produk-produk ini dan juga menjual kepada pasaran-pasaran dunia, maka British ketika itu memperkenalkan apa disebut sebagai kereta piwak yang mana ketika itu ianya memerlukan satu jumlah yang besar coal ataupun arang batu. Jadi, bila mana dia memerlukan arang batu, maka di sinilah bermulanya secara aktif mereka melakukan penjajahan terhadap negara-negara yang ada di dunia kerana keperluan mereka tersebut. Antara negara yang cukup besar sumber arang batu ini ialah Australia, kemudian India, Kanada dan beberapa negara lain yang ada di dunia. Jadi sumber-sumber ini diperlukan bukan sekadar untuk kegunaan di dalam negara mereka di UK ataupun di Britain tersebut tapi juga untuk kegunaan negara-negara lain yang ada di dunia terutamanya negara yang menjadi jajahan kepada British pada ketika itu termasuklah tanah Melayu ataupun Malaysia pada hari ini jadi sumber-sumber ini diambil oleh British melalui penjajahan melakukan terhadap negara-negara tersebut lalu dibawa kepada lokasi-lokasi strategik contohnya untuk kawasan sekitar Asia Pasifik ini maka tempatnya adalah Singapura maka sebab itulah Singapura daripada zaman itu lagi sebenarnya menjadi satu negara yang cukup penting cukup strategik kerana dia menjadi lokasi yang strategik untuk mengagihkan arang batu ini kepada keperluan British di lokasi-lokasi lain yang ada di sekitar Asia Pasifik tersebut masuk di tanah Melayu. Jadi itu yang berlaku kepada British. Maka dengan penguasaan arang batu yang ada di India, di Australia, termasuklah di Indonesia sebenarnya dan sedikit di tanah Melayu dan juga di Kanada, menyebabkan British membina empire-nya, kekuasaannya menjadi kuasa dunia yang cukup hebat dan disegani pada ketika itu. Tetapi dunia berubah. Bila mana munculnya kuasa baru berikutnya iaitu Amerika, Amerika mula melakukan kajian-kajian berikutnya bahawa untuk mempercepatkan mereka menguasai ekonomi dan mempercepatkan mereka menguasai dunia, maka mereka perlu menguasai perdagangan di antara negara yang menggunakan satu sistem pengangkutan yang baru iaitu kenderaan menggunakan jalan darat antaranya menggunakan lori, trak, begitu juga lah dengan kenderaan-kenderaan kegunaan ramai seperti kereta dan sebagainya selain meneruskan jalan laut dan udara jadi kesemua transportation baru yang Amerika cuba untuk memberikan tumpuan ini memerlukan kepada energi baru memerlukan kepada sumber tenaga baru ia apa? iaitu petroleum dan juga gas maka ketika itulah cendekiawan yang ada di Amerika para pengkaji-pengkaji yang ada di Amerika mereka menemui kepentingan tersebut dan mereka mencari di mana lokasi yang paling banyak sumber tersebut maka ternyata selain daripada negara mereka sendiri iaitu Amerika dan jiran mereka Kanada yang ada sumber petroleum dan gas yang begitu banyak mereka melihat Middle East adalah rantau yang paling banyak adanya simpanan petroleum dan gas pada ketika itu maka tumpuan diberikan kepada rantau tersebut maka Amerika mulalah pergi ke rantau tersebut menguasai kawasan tersebut sehinggalah ke hari ini kerana bukan sekadar untuk keperluan yang ada di Amerika tapi juga untuk menjadi satu kuasa yang menguasai sumber tersebut supaya mereka boleh mengawal dunia. Jadi ini yang perlu sama-sama kita faham. Kalaulah di era yang lalu, di era British, kenapa British berlumbu-lumbu untuk menjajah negara-negara yang ada di dunia? Kerana sumber tenaga tersebut, kerana sumber arang batu itu antaranya selain daripada faktor-faktor yang lain. Maka dia pergi ke Australia, pergi ke Indonesia, Malaysia, Kanada dan sebagainya. Ada juga India, negara yang besar. Kemudian di era Amerika ini pula, mereka melihat keperluan kepada petroleum, gas. Maka mereka memberi tumpuan kepada Timur Tengah yang ada pada hari ini. Jadi, bila mana Amerika membina negara mereka, maka dengan sumber petrol yang mereka perolehi itu, maka mereka membina di awal-awal kekuasaan mereka itu sebanyak 40,000 km jalan raya baru, uh, highway dan sebagainya di Amerika untuk mempercepatkan pertumbuhan ekonomi negara mereka, pembangunan negara mereka dan menarik negara lain untuk bersama dengan mereka pada ketika itu. Menjadikan mereka kuasa besar baru yang cukup disegani. Itu Amerika. 40 ribu kilometer. Kita kena ingat angka ini. Ini antaranya dicatatkan dalam buku To Govern the Globe yang kita bincangkan pada kali ini untuk siri yang kedua. Bagaimana kekuasaan Amerika itu naik. Jadi sini kita mahu bahaskan bagaimana sebuah empire itu naik menjadi kuasa besar dunia kadang-kadang ianya berpunca daripada satu dua orang sahaja yang cukup tekun melakukan kajian, cukup tekun melakukan proses-proses pengilmuan sehinggalah mereka menemui formula-formula untuk membangkitkan kekuasaan sebuah negara kecil menjadi negara besar dan negara besar menjadi negara yang cukup berkuasa di dalam dunia pada ketika itu. Dalam konteks Amerika, ada pegawai tentera yang hanya berpangkat kapten. Walaupun kapten ini adalah pegawai dalam ranking ada dalam tentera, tapi dia bukanlah berpangkat besar. Tapi kerana ketekunan mengkaji, membaca dan sebagainya, Dialah orang yang menemui formula bagaimana Amerika perlu menguasai lautan Pasifik. Sebagaimana untuk berdekat-dekat lamanya, berkurun-kurun lamanya, negara-negara yang ada di Eropah berebut lautan Atlantik, maka Amerika perlu menguasai lautan Pasifik. Ada juga menguasai laluan-laluan laut untuk ketenteraan, untuk navy dan juga untuk perdagangan. Begitu juga lah dalam konteks energi tadi. Orang yang kecil sahaja, tapi rajin melakukan kajian, dia menemui bagaimana kegunaan oil and gas itu lebih bermakna daripada menggunakan arang batu untuk era yang berikutnya. Jadi mereka mula menguasai dan dia bangunkan negara dia menjadi negara yang maju, kemudian dia mau menguasai oil and gas ini sebagai kuasa yang menentukan harganya, pengeluarannya dan sebagainya. Jadi sebab itulah kita faham di sini, kenapa perang tak henti-henti berlaku di Timur Tengah? Berlaku di negara-negara Arab ataupun negara-negara bukan Arab yang ada di Timur Tengah? Kerana penguasaan energi. Sebagaimana British memerangi tanah Melayu, menjajah tanah Melayu menjajah negara-negara lain sehinggalah ke Australia dikuasai oleh mereka termasuklah India disebabkan arang batu tadi salah satunya disebabkan energi maka Amerika juga nak menguasai energi dia mahu menguasai Middle East maka diletaklah negara di sana sebagaimana kita bincangkan selalu sebagai proksinya di sana diwujudkan pelbagai konflik di sana untuk memastikan tidak ada munculnya satu kuasa besar yang independen di Timur Tengah yang akan mencabar penguasaan Amerika di rantau tersebut itu yang pertama dan yang keduanya mana-mana rejim ataupun pemerintah yang ada di Timur Tengah atau di Middle East itu yang mana tidak favor to Amerika yang tidak cenderung kepada Barat mestilah dilakukan pertukaran rejim terhadap mereka ini yang berlaku awalnya di Iran Iran dan juga Saudi antara negara besar yang sejak daripada awal lagi Amerika telah pun buat kajian adanya sumber petrol dan juga gas yang begitu banyak tetapi bila mana Barat yang ketika itu memulakan pencarian dan juga pengeluaran petrol daripada Iran khususnya diketuai oleh syarikat-syarikat British yang bekerjasama dengan syarikat tempatan tetapi keuntungannya lebih pergi kepada British dan Amerika menyebabkan berlakunya perubahan di Iran bila mana pemimpinnya ketika itu Mossadegh telah pun mula disebutkan menasionalkan menghak milik negara kan syarikat petrol British pada ketika itu. Jadi tindakan Mossadegh ini yang cuba untuk menjadikan sumber itu milik negara yang bukan lagi milik British secara majoritinya mendatangkan kegusaran dan kemarahan kepada Amerika dan blok barat. Apa yang mereka buat? Mereka telah pun menggulingkan pada tahun 1950-an satu pemerintah yang demokratik. Mossadik berketika itu telah pun digulingkan oleh mereka menggunakan ejen-ejen CIA-nya yang buat operasi dalam negara tersebut dan dinaikkan satu orang anak kepada bekas tentera di Iran tersebut iaitu Syah Reza Pahlavi dinaikkan rejim Syah sebagai raja kononnya kerajaan beraja yang ada di Iran yang tunduk kepada kehendak Amerika itu yang berlaku kemudian begitu juga lah di Saudi dan negara-negara yang lain jadi penguasaan mereka kepada Timur Tengah sama ada menguasai secara aman ataupun mewujudkan konflik-konflik bersenjata ataupun mewujudkan peperangan-peperangan yang kecil dan juga yang besar adalah satu keperluan kepada Amerika untuk terus menjadi kuasa besar dunia. Kenapa? Kerana dia mau menguasai sektor energi yang ada di rantau tersebut. Itu berlaku kepada Amerika. Apa pula yang berlaku pada zaman ini? Di era ini kalau kita lihat jadi perang untuk menguasai sumber tenaga ini, sumber energi ini memudahkan kita untuk faham kenapa British dahulu menjajah, kenapa British dahulu sanggup berperang membunuh jutaan manusia di Tanah Melayu, di India, di Myanmar. Dan kenapa eh, mereka begitu bersungguh membantu peperangan-peperangan yang berlaku di Timur Tengah ketika ini adalah atas tujuan yang sama. Bukan pun kerana agama, kerana budaya dan sebagainya, tetapi kerana penguasaan sumber energi. Tetapi hari ini, dunia telah pun mula berubah. Dunia berubah kepada tenaga baru disebabkan oleh climate change. Apa disebutkan sebagai sumber-sumber baru yang lebih lestari kepada alam, yang lebih memberikan keselamatan kepada kehidupan manusia disebabkan ramai masyarakat dunia mula menyedari bahayanya penggunaan sumber-sumber tenaga yang lama sama ada arang batu, petrol dan juga gas yang menjadi punca kepada kerosakan alam yang begitu besar yang menjadi punca kepada pemanasan global yang begitu besar sekali sehinggalah air laut semakin naik parasnya sehinggalah ais-ais yang ada di Antartika dan Artik mula mencair sehinggalah menyebabkan kandungan hujan yang turun berganda-ganda lebih banyak berbanding dahulu akibatnya adalah banjir yang begitu besar melanda banyak negara yang memusnahkan Manusia, haiwan dan juga tumbuh-tumbuhan Ini satu perkara yang bahaya Dan jika sekiranya perkara ini berlarutan Maka jangkaan 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun akan datang Akan ada bandar-bandar utama di dunia ini Sama ada di Asia ataupun di Eropah Akan tenggelam disebabkan oleh Kenaikan paras laut yang begitu tinggi Disebabkan kecairan yang berlaku kepada ais Yang kita sebutkan tadi Maka dunia mula berubah kepada tenaga-tenaga baru Renewable energy Maka muncullah transportation baru Yang menggunakan sumber-sumber baru daripada hidro, daripada solar, daripada pelbagai lagi lah sumber-sumber lain yang lebih dilihat mesra kepada alam. Ini perbincangan ketika ini. Dan kalau kita lihat di sini, China yang selalu dibincangkan sebagai kuasa ekonomi baru yang naik begitu pesat sekali, mereka mula terlibat dalam pembinaan speed train. Sebagaimana dahulunya British cukup berbangga dengan kereta api WAP yang menggunakan arang batu, kemudian Amerika yang cukup hebat di segi pengangkutan daratnya dengan penggunaan kereta-kereta, truk dan sebagainya memerlukan kepada keperluan petrol, maka di era ini keperluan kepada renewable energy yang untuk menggerakkan pelbagai new transportation sebenarnya walaupun tidak dimulakan oleh China itu speed train kita sebutkan tadi itu kereta api laju itu tetapi dunia ketika ini tidak boleh tolak terpaksa menerima China adalah juara kepada pembangunan China adalah negara yang sangat besar dari segi penguasaan dari segi pembangunan dan juga pembinaan kereta api laju yang ada dalam negara dia. Dan ada disebutkan bahawa untuk tempoh 10 tahun kebelakangan ini, China telah pun membina 40,000 kilometer railways untuk speed train dalam negara dia sahaja. Dalam satu tempoh yang begitu cepat. Sebagaimana Amerika dahulu membina jalan raya baru 40,000 kilometer, China juga membina bukan jalan raya baru tetapi membina speed train, railways baru sebanyak 40,000 kilometer dalam negara dia sahaja. Dan dia menggagaskan BRI, itu Bell and Road Initiative, yang melibatkan pembinaan railways juga, iaitu pembinaan kereta api di banyak negara yang ada di dunia di tiga benua, iaitu Asia, Afrika dan juga Eropah, yang panjangnya sudah tentulah ribu kilometer lagi. Ini yang berlaku pada kita ke ini. Begitu juga lah dengan kemunculan EV, kenderaan elektrik, sama ada kereta, sama ada truck, bus dan sebagainya, yang semuanya memerlukan kepada tenaga-tenaga baru sama ada menggunakan solar menggunakan bateri dan sebagainya dan untuk membuat produk-produk tersebut untuk mendapatkan sumber tersebut ia memerlukan kepada sumber-sumber mineral baru yang antaranya kita sebutkan tadi rare earth juga salah satu daripadanya untuk membuat komponen-komponen ataupun device ataupun enjinnya begitu juga dengan sumber-sumber secara langsung untuk membuat bateri khabar dan sebagainya yang banyak terdapat di Indonesia ada juga terdapat di Malaysia di Myanmar ada juga terdapat dengan begitu banyak di negara-negara yang ada di benua Afrika ini adalah satu bentuk perang baru jadi kalau dahulunya Britain pergi ke Australia, pergi ke tanah Melayu pergi ke India, Kanada dan sebagainya untuk menguasai arang batu kemudian Amerika pula pergi ke Middle East untuk kuasai Middle East dan lain-lain rantau disebabkan minyak ataupun oil and gas tadi maka kuasa baru yang berikutnya ini mula saling berebut di antara mereka untuk menguasai mineral-mineral baru untuk mereka mula mencipta kenderaan-kenderaan baru sama ada EV, sama ada speed train dan sebagainya untuk menjadikan mereka kuasa baru yang menguasai laluan-laluan perdagangan, laluan-laluan strategik, dari sudut geopolitik dan sebagainya supaya mereka naik menjadi kuasa besar yang ada di dunia. Ini yang perlu sama-sama kita faham. Bukanlah bermaksud perbincangan kita daripada buku To Govern The Globe ini uh, untuk meletakkan kita secara peribadi, masyarakat kita ataupun negara kita Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei dan sebagainya menjadi penonton kepada kandungan video ini untuk negara-negara ini memihak kepada kuasa A atau kuasa B. Bukan, itu bukan perbincangannya tapi perlu kita pelajari bagaimana kuasa-kuasa besar yang naik dalam dunia yang dibincangkan dalam buku To Govern the Globe ini sama ada Spanyol ataupun Portugal dahulu sama ada Belanda ataupun British satu ketika dahulu sama ada Amerika ataupun kuasa-kuasa baru yang bakal muncul selepas daripada ini mereka semuanya memberi tumpuan kepada perhubungan kepada transportation dan juga kepada sektor energi. Dan bila mana dahulunya wujudnya penjajahan dan hari ini wujudnya peperangan yang banyak di Timur Tengah, di Middle East, ke depan juga boleh jadi munculnya konflik-konflik baru di negara-negara yang mempunyai sumber-sumber tersebut untuk direbut oleh kuasa-kuasa besar ini. Jadi bagaimana kita hendak mengambil sikap dalam konteks ini? Adakah kita nak membenarkan wujudnya konflik baru di negara kita ataupun di rantau kita di Asia Tenggara ataupun di negara rantau rantau-rantau jiran Asia Timur ataupun di Asia Selatan pastinya kita tak, tak mahu perkara itu berlaku lagi dalam konteks tersebut. Maka memerlukan kepada kita untuk membina keilmuan, untuk membina kepakaran, memperbanyakkan kajian-kajian supaya kita menjadi orang yang pakar dalam bidang-bidang tersebut yang mana kita bukan sekadar menjadi penjual-penjual dengan begitu mudah ataupun dengan membiarkan dengan begitu mudah orang mencuri sumber-sumber yang ada dalam negara kita masing-masing untuk mereka menjadi kuasa-kuasa besar tetapi bagaimana mana-mana saja kebangkitan kuasa yang berlaku itu tidak akan merugikan kita bahkan boleh jadi kita akan jadi negara penting yang lebih berkuasa yang lebih kaya dan yang lagi penting adalah lebih aman atau kekal keamanannya disebabkan keupayaan kita untuk menguasai sumber-sumber tersebut memproses sumber-sumber tersebut membina teknologi supaya kita tidak hanya menjual secara bahan mentah kepada mereka tapi kita menjual produk yang lebih ditambah nilainya yang menjadikan negara kita lebih kaya, rakyat kita lebih makmur dan negara kita akan kekal lebih aman. Itu yang perlu kita pelajari dalam konteks kita sebagai rakyat Malaysia, rakyat Indonesia, Brunei, Singapura dan sebagainya daripada buku ini. Jadi terima kasih kepada rakan-rakan sekalian menonton sehingga habis. Kita akan sambung untuk siri-siri seterusnya berkait dengan kebangkitan-kebangkitan kuasa lain juga dalam sejarah yang lalu untuk pembelajaran kita bersama. Terima kasih kerana menonton. Jika anda rasa kandungan ini bermanfaat untuk tuan-tuan dan puan-puan sekalian sila subscribe, like dan share.